Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Prima Sarjana ke Dusun Tua, tiba ke Pekan Dusun Tua, Datuk Tan Sri yang dipertua, bila masuk ke Dewan nampak soalan nombor 2. Terima kasih. Tan Sri yang dipertua, saya ucapkan terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Lulangat. Kategori solar community telah diperkenalkan pada tahun 2014 oleh pihak berkuasa pembangunan tenaga lestari SEDA Malaysia untuk memastikan organisasi bukan komersial berpeluang untuk membangunkan projek-projek solar photovoltaic bawah mekanisme feed-in tarif FIT tanpa perlu bersaing dengan syarikat-syarikat komersial. Kategori komuniti yang layak memohon antaranya ialah sekolah awam dan sekolah swasta yang tidak berasaskan keuntungan, tadika awam dan tadika swasta yang tidak berasaskan keuntungan memiliki tapak untuk kelulusan galakan itu digunakan, tempat ibadat seperti masjid, gereja, kuil dan pusat jagaan seperti rumah anak yatim, rumah jagaan atau rumah orang tua. Dari tahun 2004 sehingga September 2017, jumlah 10.51 MW kapasiti telah diluluskan bagi program solar community. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 4.96 MW telah mula menjana dan menjual elektrik kepada pihak utiliti. Pelaksanaan program solar untuk komuniti telah memberi banyak manfaat dan faedah. Antaranya, memberi pendapatan tambahan kepada komuniti untuk aktiviti-aktiviti mereka, mengurangkan kebergantungan komuniti kepada peruntukan daripada pihak kerajaan, memberi pendedahan dan pendidikan mengenai penjanaan tenaga elektrik dari sumber tenaga boleh baru, TBB, dengan izin Renewable Energy, dan meningkatkan kesedaran kepada komuniti mengenai kepentingan menjaga alam sekitar dan juga teknologi-teknologi baru yang boleh menjaga alam sekitar. Terima kasih Yang Dipertua. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Syukur Alhamdulillah, kerajaan telah memberi allocation 10.1 MW untuk komuniti dan juga bersyukur kerana sudah ada 4.96 MW yang dihasilkan. Cuma soalan tambahan saya, saya mohon penjelasan. Adakah penjana elektrik ini, iaitu komuniti-komuniti, masjid, surau, gereja dan sebagainya, menggunakan secara langsung elektrik yang dijana ataupun masuk ke grid kemudian dibayar oleh kata contoh TMB kepada mereka? Sebab saya melihat satu contoh masjid di Kota Belud menjana 541.45 kilowatt, dia jimat RM506 sebulan. Tapi di surau di Bandar Kajang, ada satu surau dia menjana 300 kilowatt, dia mendapat 3,300 daripada TMB. Jadi mungkin saya bertanya kepada pihak pengurusinya, mengatakan bahawa dia terus masuk ke grid dan TMB bayar kepadanya. Dan soalan tambahan lagi, adakah kementerian mengadakan kempen besar-besaran untuk memastikan bahawa komuniti-komuniti ini memanfaatkan skim yang ada ini? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Soalan pertama, mekanisme menjual tenaga daripada solar oleh institusi-institusi sosial ni bergantung kepada model dan modus operandi masing-masing. Pertama, yang Tan Sri Yang Dipertua, kalau sekiranya
institusi itu nak jual terus kepada grid, kepada pihak utility, mereka boleh jual. Ataupun mereka boleh gunakan kaedah kedua di mana mereka boleh buat consumption sendiri, yang lebih itu dijual. Itu sebab di Kota Belud dan di Kajang, pulangannya berbeza kerana model nak bayar menjual tenaga daripada solar mereka berbeza. Satu dia guna dulu, yang lebih dijual. Satu dia jual terus. Kemudian kos pengurusan dijaga sendiri. Dan yang soalan yang kedua tu, memang ada lagi baki 3.81 megawatt baki untuk 2017 untuk TBB, tenaga boleh baru melalui solar community. Kalau yang berminat, dijemput dengan segala hormatnya. Terima kasih.